Pengurusi Barisan Nasional Dato' Ahmad Zahid Hamidi. Kita tahu bahawa kursi Parlimen Pulai itu Allah Yarham Dato' Sri Saladin Ayub. Kita harus menghormati mereka adalah incumbent. Yang keduanya ialah kursi Dewan Undangan Negeri. Di antara bakal calon Parlimen Pulai. Itu juga kepunyaan Parti Amanah, maka atas semangat Kerajaan Madani itu kita akan dukung kedua-dua kursi itu ditandingi oleh rakan-rakan daripada Parti Amanah. Okey. Okay. Mandai ini mak sabu.